Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid tahun 6 semua? Okay, alhamdulillah hari ini kita dapat sambung pelajaran pada bahasa Arab tahun 6. Okay. Murid tahun 6 boleh keluarkan buku teks dan pensil kamu. Hari ini kita akan belajar, yang lepas kita sudah belajar insya' pada tajuk madrasati. Okey. Dan kamu pun dah belajar perkataan berlawan, perkataan seperti. Tolong hafalkan dulu ya. Okey, hari ini kita terus ke muka surat 11. Terus muka surat 11. Pada masih lagi pada bab insya' al-maudu pada tajuk untuk ni ya, yang atas ni. Ni surat 11. Pada tajuk manzili. Al-maudu tu maksud dia tajuk. Tajuk manzili. Apa maksud manzili? Rumah saya. Okey, tengok arahan dia. Istami' summa qra'. Dengar kemudian baca. Okey, kamu tulis makna dia. Okey, bawah tu. Yaqu'u manzili fi madinati Kelang al-mashhurati wa huwa mabniyun minat-tubi wal hijarati ala ahdasi tirazin min baitil buyuti wal manazili fil madinati. Manzili qaribun minal madrasatil ibtidaiyatil hukumiyati. Okey, lagi sekali. Yaqu'u manzili fi madinati Kelang al-mashhurati wa huwa mabniyun minat tubi wal hijarati ala ahdasi tirazin min bainil buyuti wal manazili fil madinati. Manzili qaribun minal ibtidaiyatil hukumiyati. Okey. Apa maksud dia? Yaqu'u terletak. Maksud dia terletak. Okey, yaqu'u manzili fi madinati Kelang al-mashhurati. Rumah saya terletak di bandar Kelang yang masyhur, yang terkenal. Rumah saya terletak di bandar Kelang yang terkenal. Okey, dapat. Rumah saya terletak di bandar Kelang yang masyhur, yang famous. Masyhur tu famous, terkenal. Okey, wa huwa mabniyun minat tubi wal hijarati ala ahdasi tirazin min bainil buyuti wal manazili fil madinati. Apa maksud dia? Rumah tersebut telah dibina, mabniyun telah dibina, minatubi wal hijarati, minatubi wal hijarati, daripada minatubi yang maksud dia batu bata. Rumah tersebut telah dibina daripada batu bata, wal hijarati, dan batu-batu. Ala ahdasi tirozin, di atas reka bentuk yang moden. Ahdasi tirozin tu reka bentuk yang moden. Min bainil buyuti wal manazili fil madinati, daripada di antara rumah-rumah yang terdapat di bandar Kelang. Okey, boleh. Manzili qaribun, rumah saya berdekatan. Manzili qaribun, rumah saya berdekatan. Minal madrasati, dengan sekolah. Al-ibtidaiyatil hukumiyati, sekolah kebangsaan, sekolah rendah kebangsaan. Manzili qaribun minal madrasatil ibtidaiyatil hukumiyati,
Rumah saya berdekatan dengan sekolah rendah kebangsaan. Okey, boleh? Okey, tengok sebelah. Muka surat 12. Ana uhibbu manzili li'annani wulirtu wa kubirtu wa tarabbaitu fihi ma'a afradi usrati wa hum abi wa ummi wa salasatun min ikhwani wa arba'atun min akhwati wa yuhibbu ba'duhum ba'dan wa ya'ishuna fi sa'adati. Okay, maksud dia, ana uhibbu manzili, saya suka rumah saya, saya sangat sayang rumah saya. Li'annani, kerana di situ, wulidtu wa kubirtu, saya dilahirkan dan dibesarkan. Jadi saya sayang rumah saya kerana di situ saya dilahirkan dan saya dibesarkan. Wa tarabbaitu fihi, dan dididik di rumah tersebut, ma'afrodi usrati, bersama ahli-ahli keluarga saya. Wahum abi, dan dia adalah abi, ayah saya. Wa ummi, mak saya. Wa salasatun min ikhwani, dan tiga orang daripada adik-beradik lelaki. Wa arba'atun min akhwati, dan empat orang daripada adik-beradik perempuan. Okay, maknanya keluarga dia, dia ada seorang ayah, seorang mak, tiga orang adik-beradik lelaki dan tiga dan empat orang adik-beradik perempuan. Wa yuhibbu ba'duhum ba'dun wa ya'ishuna fi sa'adati, dan kami mengasihi di antara satu sama lain. Wa ya'ishuna fi sa'adati, dan kami hidup di dalam keadaan yang bahagia. Okey, wa jami'u afradil usrati yahtammuna binazafatil manzili wa yuhafizuna ala salamatihi liyadmana lana hayatan karimatan. Okey, macam dia. Dan semua daripada ahli keluarga saya mementingkan kebersihan rumah. Wa jami'u afradil usrati wa yahtammuna binazafatil manzili, dan semua daripada ahli keluarga mementingkan kebersihan rumah. Dan wa yuhafizuna ala salamatihi, dan menjaga keselamatan. Liyadmana lana hayatan karimatan, bagi menjamin kehidupan yang lebih baik, kehidupan yang lebih mulia. Okey, bawah. Abi ya'malu muwazzafan fi ihda makatibil wazarati hukumiyati bi Kuala Lumpur. Abi ya'malu muwazzafan fi ihda makatibil wazaratil hukumiyati bi Kuala Lumpur. Maksud dia, ayah saya bekerja sebagai seorang pegawai muwazzaf. Ayah saya bekerja sebagai seorang pegawai fi ihda makatibil wazaratil hukumiyati. Ayah saya bekerja sebagai seorang pegawai di salah satu pejabat kementerian kerajaan di Kuala Lumpur. Di salah satu pejabat kementerian kerajaan di Kuala Lumpur. Wa ummi tabibatun fi ihdal mustashfayati bi madinati Shah Alam. Wa ummi tabibatun fi ihdal mustashfayati bi madinati Shah Alam. Maksud dia, dan mak saya adalah seorang jururawat. Tabib ni jururawat lah, nurse lah, doktor perempuan. Okey, mak saya seorang jururawat di salah sebuah hospital di Bandar Shah Alam. Mak saya seorang jururawat di salah sebuah hospital di Bandar Shah Alam. Okey, dapat.
wahuma yahrujani minal manzili sabahan mubakkiran wa yaudani ilal baiti masaan. Wahuma yakhrujani minal manzili sabahan mubakkiran wa yaudani ilal baitil masaan. Wahuma ni dan mereka, mereka tu maksud dia mak dan ayah lah. Dan mereka keluar daripada rumah, dan mereka keluar bekerja daripada rumah pada awal pagi, sobahan mubakirah tu pada awal pagi, wa ya'udani ilal manzili, dan pulang ke rumah pada waktu petang. Dan mereka keluar bekerja daripada rumah pada awal pagi dan pulang pada waktu petang. Okey, bawah sekali. Wa manzili kabirun yatakawwanu min tabaqataini tuhitu bihi hadiqatun fiha asjarul fawakihil kathirati wa zuhurul jamilatu tasurrun nazirin. Okay. Wa manzili kabirun yatakawwanu min tabaqataini tuhitu bihi hadiqatun fiha asjarul fawakihil kathirati wa zuhurul jamilatu tasurrun nazirin. Okay, pasal dia, rumah saya besar, rumah saya besar, yatakawwanu, rumah saya besar dan dua tingkat, rumah dia dua tingkat, tabaqatain ni tu dua tingkat, rumah saya besar dan dua tingkat, tuhitu bihi, dan ada di rumah tersebut hadiqatun, dan ada taman. Okay, rumah saya besar, dua tingkat dan ada taman. Fiha asjarun, pada taman-taman tersebut pokok-pokok buah yang banyak dan pokok-pokok bunga yang cantik yang menjedapkan mata memandang. Tasurun nazir ini. Okay. Rumah saya besar dan terdiri daripada dua tingkat, dan terdapat juga taman-taman yang cantik, dan pada taman-taman tersebut ada pokok-pokok buah yang banyak dan pokok-pokok bunga yang cantik yang menyedapkan mata memandang. Okay, kamu pun dah cuba fahamkan petikan tu. Kata kamu cuba buat latihan pada muka surat 13. Kamu buat je dalam buku ni. Bulat-bulat-bulatkan je. Okay, mana jawapan yang betul kamu bulatkan. Rasanya setakat ni saja perjalanan kita pada hari ini. Mana yang tak apa kamu boleh tanyalah. Kamu boleh DM di WhatsApp ataupun di dalam grup tu. WhatsApp personal ustaz minta apa. Okay, dan diharapkan semoga video ni dapat memberi manfaat kepada kamu, kepada kamu semua dan kepada siapa-siapalah yang menonton video ni. Okay. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum. Aku terpesona.